satu benda aja. Bila hari itu Donald Trump umumkan tentang penguasaan terhadap Baitul Maqdis or Jerusalem. Sebelum ni nampak tak kita permainan-permainan dan agenda-agenda yang berlaku sebenarnya untuk melorongkan satu track, Ni pandangan saya dan pengamatan saya. Sebab dalam satu hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Imam Abu Daud Apabila Baitul Maqdis sudah dikuasai, maka selepas itu Madinah akan dikepung dan dihancurkan. Dan selepas Madinah dikepung dan dihancurkan akan berlaku pertempuran yang besar. Selepas pertempuran yang besar akan berlaku penaklukan Konstantinopel dan bila berlaku penaklukan Konstantinopel masa untuk dajjal keluar sudah tiba. Kita tengok step ada lima tadi. Mula-mula penguasaan Baitul Maqdis. Bila dah benar-benar totally Baitul Maqdis dikuasai oleh musuh, maka mereka akan mula mencari peluang untuk menjahanamkan Madinah. Bila Madinah dah dikepung, Madinah dah dihancurkan, pertempuran besar akan berlaku selepas pertempuran besar berlaku akan berlaku penaklukan Konstantinopel yang keempat bila Konstantinopel dah ditaklukkan Dajjal akan keluar sekarang kita lihat bila mereka betul-betul dah menguasai Baitul Maqdis dalam agenda The Hidden Hand Baitul Maqdis ini akan dirajai oleh siapa di akhir zaman akan dirajai oleh siapa? mereka tunggu siapa? Mesiah yang terakhir The False Mesiah Dajjal kita bayangkan kalau mereka dah dapat Baitul Maqdis, Dajjal akan duduk di sini. Sekarang ni, Dajjal akan keluar dari mana? Dajjal akan keluar dari bumi Isfahan dan di belakangnya ada 70 ribu Yahudi yang memakai Toya Lisa. Isfahan di mana? Iran. Iran, Baitul Maqdis, ini low dan ini track laluan dia keluar daripada kawasan Isfahan jalan dia nak pergi sini jadi sebelum Dajak keluar laluan-laluan ni harus dicantas lebih awal nampak tak? sebelah Iran, Iraq. beres dah ke? hancur, kuca kacir dah sebelah tu Syam, Syria hancur, kuca kacir dah maksudnya laluan dan trek ni dah jelas tapi satu benda terhalang Arab Saudi di dalamnya ada Mekah dan Madinah jadi bila mereka dah benar-benar menguasai Baitul Magnis, tunggulah masa untuk Madinah akan tiba sebab sekarang di atas gunung bergaram Jabal Hoshi sudah ada apa? yang kita katakan sebagai istana Dajjal dia tak boleh masuk dia tak boleh masuk ke bumi Madinah tetapi juga Rasulullah menyebut bahawa satu masa ingat tak hadis tentang ketukkan kaki Dajjal 3 kali tu bila Dajjal ketuk kaki dia akan keluarlah manusia-manusia yang dikatakan bersifat munafik munafik walaupun daripada dalam bumi Madinah. Ketukan yang kedua akan keluar lagi lelaki-lelaki dan perempuan. Ketukan yang ketiga keluar lagi yang tinggal yang betul-betul beriman. Walaupun kita rasa selesih di situ selamat di situ tapi kalau yang kita tu ada permasalahan kita juga akan terkeluar dan menjadi pengikut-pengikut Dajjal. Jadi bila mereka dah menguasai Madinah, otomatik laluan ni makin senang. Terus saja. Lalu ke Iraq, lalu ke Syam, lalu ke Arab Saudi, terus ke Israel. Anda nampak tak benda ni? Jadi permainan yang dibawa ialah Wahabi vs Syiah. Orang hak lawan Wahabi akan dituduh Syiah, orang hak lawan Syiah dituduh Wahabi. Kita hak tengah ni yang kena ya? lawan hak ni oh syiah kena lawan hak ni kita kena wahabi ni je permainan sebab tu bila mula-mula mereka umumkan penguasaan Baitul Maqdi oleh Donald Trump ada ura-ura bahawa dua negara Arab besar akan bertarung akan berperang iaitu Arab Saudi dengan Iran apa tujuan dia? fahamlah ikut law dan track tadi jadi sekarang ni di samping mereka nak cari Imamul Mahdi sebenarnya antara salah satu agenda dia mereka nak melorongkan trek dan laluan yang mudah kepada raja terakhir mereka. Dan ingatlah apa yang disabdakan oleh Rasulullah tentang kisah Nabi Allah Ibrahim dan Ismail. Mungkin ini adalah dari kacamata kerohanian guru-guru yang bersifat kesufian. Bila mana kita melihat anak Nabi Ibrahim antara Ishak dengan Ismail siapa yang kena sembelih Ismail yang kena sembelih dan sembelihan Ismail itu keturunan dia adalah keturunan Arab sekarang dan kita lihat keturunan mara yang sedang disembelih dan dibunuh dengan sewenang-wenangnya sekarang untuk menjayakan misi ini ini adalah clue yang cukup penting jadi Arab akan dimusnahkan, Arab akan dibinasakan, Arab akan dibonekakan, Arab akan dicaturkan. Dan Allah juga ada perkiraan dan perancangan sendiri. Maksudnya konsep akhir zaman kita tidak akan lengkap tanpa kita membicarakan tentang isu Dajjal Tak akan lengkap bila tak membicarakan tentang Ya'juq Ma'juq Tak akan lengkap tanpa membicarakan Imam Mahdi Tak akan lengkap tanpa membicarakan turunnya Nabi Allah Isa alaihi salam dan ini adalah percaturan-percaturan akhir zaman tetapi kenapa dalam lafaz-lafaz hadis selalunya ada kekeliruan dan kesamaran sememangnya itulah sifat hadis-hadis dan rahsia akhir zaman kalau ditiun dengan mudah senang tak? Imam Mahdi akan keluar nama dia Bukhari bin Yusuf nombor 17 kampung Sungai Rusa Pulau Binang senang tak orang nak cari? kalau hadis lagu tu senang lah nak cari imam hadis ni dia bagi sak muka lagu ni sifat lagu ni uh, tubuh dia lagu ni mata dia lagu ni kan nak cari oi dahi luah ramai juga dahi luah ni dah apa dia lagi contoh hidung mancung ramai juga hidung mancung gigi jarang telinga pepes macam-macam jadi dia buat macam tu nak suruh dia pun payah lepas tu dajjal pun dia buat lagu tu juga tu yang payah kita nak kenal dajjal tu kalau Dajjal akan keluar daripada bumi California Nombor 13 jalan sekian-sekian Pergi terus alamat tu tak? Jadi inilah dia kata fitnah Inilah dia kata ujian Sebelum Dajjal keluar Yang berbahaya ialah fitnah-fitnah dia yang lebih awal Jadi kita hari ini duduk bertembung dengan fitnah-fitnah dia Sebelum keluar zahir dia Lepas ni dia akan mengaku jadi Nabi Seterusnya Mengklaim dan mendakwa dia adalah tu Tuhan. Sebab itulah antara projek pluralisme untuk menyatakan kesamarataan semua agama ni sebenarnya lah sekali akan menjurus kepada penerimaan dajal sebagai itu Tuhan bahaya. Sebab itulah kita tolak konsep pluralisme hari ini. Semua agama sama, cakap senang semua agama sama, tapi bila kita minta buat senang ke bahaya? Islam, Hindu, Buddha sama kalau sama minta orang Hindu masuk Islam berani ke tak? Dah? dah kata sama berani ke tak agak-agak? masuk ke tak? dah, dah orang, orang kata tu semua agama sama orang Hindu kata terang masuk Islam dah sama apa bezanya? agak-agak dia nak masuk ke tak bang? dia tak nak masuk orang Buddha kata sama juga dengan Kristian suruh Buddha masuk Kristian nak ke tak? tak, cakap saja cakap saja sama bila kita minta jadi tak sama konsep dia tak ada masalah dari sudut nama. Kita dah cakap awal-awal. Kalau kita sama-sama beriman pada Tuhan yang sama yang kami panggil Allah, yang you panggil God, yang you panggil Brahma, yang you panggil Krishna, dari sudut nama tidak akan ada perbezaan kalau dia merujuk zat yang sama. Tetapi isunya ialah bentuk ibadat, bentuk pengabdian, bentuk penyembahan. Dari sudut logik, takkan ada Tuhan yang sama nak dari sudut penerimaan ibadat, ritual dan sembahan pada dia berbeza berbeza orang Islam semayang solat rukuk aku terima lah orang ni nak pasang colok pun aku terima no kalau Tuhan tu sama cara ibadat pun mesti sama tetapi hari ni bila kontek agama sama why kita berbeza cukup luar maksudnya di tengah jalan sudah dirosak dirosakkan kalau benar-benar Muhammad Nabi dan Rasul terakhir pasti Taurat dah beritakan kalau benar-benar Muhammad Rasul terakhir Zabur dah beritakan Injil dah beritakan Tiba-tiba mila mari hak Yahudi zaman ni Hak mengaku beriman pada Taurat Tak ada ayat tentang Muhammad Mengaku beriman pada Nabi Isa Tak ada ayat tentang Muhammad dalam Injil Wah jadi lagu ni Adakah Taurat berbohong tentang Muhammad? Adakah Injil menafikan tentang Muhammad? Sedangkan Tuhan yang sama, Nabi-Nabi yang sama. Bawa ajaran yang sama Islam yang sama pasal apa jadi berbeza? Perbezaan ni sengaja dicetus Untuk kita hari-hari berga bergaduh Kalau dia buat jangan ganggu, jangan kacau Tak ada masalah kita tak bergaduh Ni kita perlu wujudkan perbezaan Kita perlu wujudkan ketidaksamaan Kita perlu wujudkan provokasi Agar hari-hari ini -hari kata dia paling bagus Nabi kami paling baik Ini paling bagus Ajaran kami paling baik Hari-hari duk bergaduh sebenarnya hak tolong bergaduhkan kita ni hak tak ada hak tak ada agama pun dia yang nak menggaduhkan kita atas isu agama isu aliran, isu parti, isu kuat, isu kumpulan sampai hari ni pun kita duduk terkekang dengan sistem ni duduk bergaduh hari-hari hak duduk relax geng-geng dia lah hak duduk kau untung tak faham ke tak ni?